sebelum perarakan sambutan bulan kebangsaan di Dataran Putrajaya, hadir bawakan dari belakang tabir. Lihatlah betapa ramainya rakyat Malaysia sekarang berada di Putrajaya untuk sama-sama meraihkan sambutan bulan kebangsaan. Sebentar saja lagi di Dataran Putrajaya. Itu apa bomba? Apa bomba? Kita doakan semoga semuanya selamat-selamat belaka. Ada yang datang Putrajaya ke? Kalau tak datang Putrajaya, tak apalah, tengok live. Hadi punya live je. Nanti sekejap lagi Hadi akan live di betul-betul di Padang. Di Padang, di Tapak. Ramai, parking pun susah hari ni. Ini dia, ini dah apa kenderaan maritim Malaysia. Ramai eh, ramai betul rakyat Malaysia. Apapun Hadi ucapkan selamat menyambut Hari Merdeka, Hari Kebangsaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Nah, ui, ni belum sampai dataran lagi. Yesterday was just the prelude, the bigger parade. Yesterday's parade was the smaller thing. Yo. Hari ni apa-apa uniform famous lah. Hello semua, hai. Boleh tengok ini dia kenderaan yang akan lalu untuk majlis
sambutan bulan kebangsaan. Oh. Saya sekarang masih on the way ke tapak program. Oh, okay, gama. Oh, okay, gama. Allah. Pada yang tak dapat datang tu, just tengok Hadi punya live je lah. Boleh ya? Nanti lepas ni Hadi akan live. Hai semua, sebab datang ke live Hadi. Semuanya, hai. Hai, terima kasih siapa yang sudi tengok live Hadi. Hadi sekarang berada di belakang tabir sebelum majlis perarakan sambutan bulan kebangsaan di dataran Putrajaya. Macam-macam kita tengok apa pada-pada uniform. Tap-tap screen guys. Tap-tap screen. Kasih banyak light sikit. Tengoklah keadaannya. Rame-rame.
Lautan manusia. Lautan manusia. Lautan manusia, lautan manusia. Okay, take a bite.